Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia kepada pengamal media yang diahirkan, Ketua Jabatan dan Ahli Kelompok Tuan-tuan Kabupaten dan Kabupaten Malaysia. Pertama-tama, saya ingin menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan izinnya dan izinnya juga dalam kita sama-sama di Malaysia. Pengaturan majlis pada hari ini adalah merupakan satu inisiatif untuk merapatkan hubungan dengan pengamal Tuan-tuan Khadija yang telah banyak memberi sumbangan kepada Jabatan Raya Perhubung. Saya mentadbir yang mulus Bandar Raya Kuala Lumpur, Ibu Negara Malaysia. Pelibatan mereka melalui penulisan atau dokumen positif dan membina yang membina di dada-dada media memperlihatkan Jabatan Raya Kuala Lumpur sebagai sebuah organisasi yang mampu menguruskan pembangunan fizikal dan kesejahteraan warga kota negara Malaysia. Ini merupakan kali keempat, program ini merupakan kali keempat yang dilaksanakan. Pada tahun ini, kita saksikan peningkatan jumlah permintaan daripada pihak media, di mana selama 21 peserta daripada pihak media dan bernama NSP, Berita Harian, Harian Metro, Putusan Malaysia, Kesenian Harian dan juga Kosmo. Pada tahun ini juga, IBKL turut memberikan sedikit penghargaan kepada pihak media yang telah banyak menyumbang dalam pembangunan forum. Media Masa merupakan satu platform yang memainkan peran penting di dalam menyalurkan maklumat kepada orang ramai. Saya melihat di sinilah letak yang signifikan dan pentingnya peranan media dalam membantu kerajaan, iaitu memberikan maklumat kepada warga Kuala Lumpur khususnya tentang pendekatan-pendekatan yang akan dilaksanakan. Betapa hebat pun dengan satu perkara jika tidak informasi dan tidak dipasarkan atau dibuat-buatkan dengan baik, maka ia menjadi tidak bermakna dan tuan-tuan dan perempuan. IKL sebagai pentadbir Bandar Raya Kuala Lumpur sesungguhnya berusaha untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada warga kota. Segala usaha yang dijalankan ini tidak bermakna tanpa kerjasama daripada pihak media. Oleh yang demikian, satu hubungan simbiotik perlu wujud yang antara Jabatan Raya Kuala dengan media. Saling bantu-membantu dalam menjayakan wawasan negara. Pada tahun ini, IKL terlibat secara langsung dalam penganjuran Tamasha Sukan C ke-29 di Kuala Lumpur. Kepada Kuala Lumpur mempromosikan dua jatah kuasa penting, iaitu jatah kuasa makanan dan penginapan serta jatah kuasa keindahan bandar. Sebagai kandidat kepada Kuala Lumpur, IKL ini dipertanggungjawabkan untuk memastikan segala aspek kebandaran seperti infrastruktur, kebersihan, reka bentuk bandar dan sebagainya dipertemas dan sentiasa dalam keadaan terbaik menjelang Sukansi 2017. Penganjuran yang berjaya akan meninggalkan kesan ataupun persepsi yang baik kepada bandar raya. Saya nama Kuala akan menjadi pemulut mereka apabila pulang ke negara masing-masing. Perlu kita ingat, bukan sahaja para atlet ataupun bantuan-bantuan yang datang ke
Pengamal